penyakit tahap kesihatan pengembara dari China dipantau. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Dua wanita maut manakala tiga lagi cedera dalam nahas membabitkan empat kenderaan di pokok sena Kedah. Nazifah Abu Seman yang sedang hamil lima bulan dan ibunya Romadia Ismail terbunuh selepas perdua beza dinaiki mereka dirempuh lori tanah pada pagi ahad. Ketua Polis Kota Star ACP Ahmad Shukri Mat Ahir berkata hasil siasatan mendapati lori terbabit dari arah Alusta terbabas dan masuk di laluan bertentangan lalu terbalik sebelum melanggar tiga kenderaan lain. Anggota Balai Bomba dan Penyelamat Alusta mengeluarkan mangsa tersepit menggunakan peralatan khas. Mayat dihantar ke Hospital Sultanah Bahiyah untuk bedah siasat mangsa yang parah turut menerima rawatan di hospital sama. Sindiket edar pil kuda tumpas menusi dua serbuan dilakukan polis di Jertih Terengganu. Rampasan lebih 7,000 gram itu bernilai kira-kira RM385,000 -kira ringgit dan disyaki untuk pasaran tempatan. Ketua Polis Rengganu, Dato' Mazli Mazlan berkata, dua lelaki berusia 19 dan 31 tahun ditahan. Dan kedua-dua suspek yang ditangkap telah direman di bawah Seksyen 117 Kanun, Kanun Prosedur Jenayah bagi sesatuan lanjut di bawah Seksyen 39B Akta Dada Berbahaya 1992. Tempoh reman selama tujuh hari bermula daripada 30 November 2023 sehinggalah 6 Disember 2023. Dua kenderaan turut dirampas. Siasatan lanjut terhadap semua harta kedua-dua suspek diteruskan polis. Di Mahkamah Majistret Sungai Petani, remaja lelaki 13 tahun mengaku tidak bersalah atas pertuduhan cubaan merompak pemandu e-hailing pada 27 November lalu. tertuduh didakwa mengikut Seksyen 393 Kanun Kesiksaan yang membawa hukuman penjara maksimum tujuh tahun dan denda jika sabit kesalahan. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM2,000 dengan seorang penjamin. Sebutan semula kes pada 17 Januari depan. Perbuatan remaja terbabit berjaya dirakam kamera papan pemuka di dalam kenderaan e-hailing dinaiki dan tular di media sosial. Mayat bayi perempuan ditemukan di pesisir pantai Queens Bay Bayan Baru petang tadi. Ketua Polis Daerah Bayan Barat Daya, Supertenden Kamaro Rizal Jenal berkata, sasatan awam mendapati mayat itu dipercayai dihanyutkan arus laut. Mayat tersebut dihantar ke Unit Forensik Hospital Pulau Pinang untuk berdasar siasat. Kes disiasat di bawah Seksyen 318 Kanun Kesiksaan dan terdahulu tular video memaparkan orang awam menemukan mayat bayi di pantai berkenaan individu yang mempunyai maklumat mengenai kes terbabit diminta menghubungi balai polis terdekat Johor akan memohon timbalan pendakwa raya melihat semula hukuman pesalah pencemaran Sungai Kim Kim Pasir Gudang pada 2019 sama ada setimpal atau tidak dan ia bagi memastikan sama ada hukuman berkenaan memadai dengan perbelanjaan kerajaan menangani pencemaran itu dan kesannya kepada masyarakat sekitar. Pengurusi bersama Task Force Sungai Johor, Datuk Muhammad Jafni Maksyukur berkata kes itu menjejaskan 2,000 orang awam dengan 9 daripada 947 pesakit dirawat di unit rawaterapi. Di peringkat kerajaan akan buat uh, rayuan uh, kepada DPP untuk melihat uh, semula sama ada dari segi denda yang dikenakan dengan apa yang kerajaan belanja, apa kesan kepada masyarakat sekitar, adakah berbaloi atau tidak berbaloi. Lah. Dan tentulah dalam kita menjaga alam sekitar ini khasnya sungai kita uh, untuk generasi akan datang sepatutnya uh, penguatkuasaan yang lebih keras. Semalam Mahkamah Session Johor baru menjatuhkan hukuman denda maksimum ke atas pemandu lori N Maridas yang menyebabkan pencemaran. Manakala syarikat P Type Resources Berhad no. yang berdepan 8 pertuduhan didenda RM40,000 bagi setiap pertuduhan. Kerajaan bersedia menerima peningkatan kemasukan pelancong Cina walaupun wujud dawaan ancaman kesihatan susulan peningkatan penyakit pernafasan dan radang paru-paru di negara berkenaan. Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Datuk Sri Tiong Kin Sing memaklumkan pemantauan tahap kesihatan pelancong asing di pintu masuk negara sentiasa dipertingkat serta di kawas selia KKM. Kementerian Kesihatan Surakawa kita Dalam hari itu, kes COVID-19 melonjak 57.3% kepada 3,626 pada minggu epidemiologi ke-47 berbanding 2,305 kes yang direkodkan pada minggu sebelumnya. Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr Muhammad Razi Abu Hassan berkata 48% melibatkan mereka yang berumur 20 hingga 40 tahun. Lebih 98% daripadanya bergejala ringan. Kes mingguan COVID-19 dikesan telah melepasi angka 1000 setiap minggu sejak minggu epidemiologi ke-41. Ia meningkat antara 7.1 hingga 57.3%. Terdapat 8 kluster COVID-19 yang masih aktif membabitkan 121 kes. Jabatan Penerangan akan membantu Institut Sistem Mikroelektronik Malaysia MIMOS Berhad dalam menyampaikan penjelasan mengenai penggunaan identiti digital nasional. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil berkata ia antara lain bagi menjawab persoalan khususnya soal keselamatan data peribadi pengguna dan cara pendaftaran. KKD juga telah ditugaskan untuk membantu jadi insya-Allah dalam masa terdekat jabatan penerangan akan membantu pihak Mimos menerbitkan soalan lazim FAQ dan juga mungkin satu penjelasan dalam bentuk video yang sangat sangat ringkas sangat mudah saya daftar kurang daripada 3 minit Cyber Security Malaysia dan Jabatan Pelindungan Data Peribadi juga diminta bekerjasama lebih rapat supaya sebarang isu berkaitan keselamatan data dan cyber sentiasa dipantau dan diatasi. Bekas Menteri Kesihatan Datuk Dr. Chua Jui Ming meninggal dunia pada usia 80 tahun. Mendiang yang juga bekas Ahli Parlimen Bakri dilaporkan mengidap penyakit jantung. Kabar pemergiannya mula dikongsi pengguna media sosial termasuk beberapa pemimpin negara. Antaranya Menteri Kesihatan Zaliha Mustafa yang berkongsi rasa duka cita di laman Facebook. Turut menzahirkan ucapan takziah Menteri Belia dan Sukan Hanayo selain Menteri DJPM Datuk Seri Azalina Othman Said. Mendiang merupakan Menteri Kesihatan paling lama berkhidmat iaitu 9 tahun dari 1995 hingga 2004. Chua aktif dalam politik bersama MCA dan menjadi Ahli Parlimen Segamat selama lima penggal dari 1986 hingga 2004. Beliau menyertai PKR dan bertanding di Parlimen Segamat pada PRU ke-13 namun tewas kepada calon Barisan Nasional. Baik beralih ke perkembangan banjir di Kelantan. Dua pusat pemindahan sementara PPS melibatkan PPS SMK Beris Pacor dan SK Jelawat di Bacok ditutup malam tadi dan ia menjadikan jumlah penduduk terjejas banjir di negeri itu sedikit menurun kepada 4530 orang setakat 10 malam. Dan menurut info bencana JKM kesemua mereka daripada 1462 keluarga itu ditempatkan di 12 PPS membabitkan dua daerah iaitu di Pasir Mas dan Tanah Merah. Daerah Pasir Mas masih merekodkan jumlah penduduk terjejas banjir paling tinggi iaitu 4,511 orang daripada 1,454 keluarga yang ditempatkan di 11 PPS. Manakala satu PPS masih aktif di Tanah Merah iaitu di Balai Raya Padang Kijang bagi menempatkan 19 penduduk daripada 8 keluarga. Sementara itu, menurut Public Info Banjir JPS, dua sungai utama di Kelantan mencatatkan aras melebihi tahap bahaya iaitu Sungai Golok di Rantau Panjang dan Sungai Kelantan di Kuala Besar, Kota Parung. Dalam perit itu penduduk yang tinggal berhampiran sungai Golok perlu sentiasa berwaspada dengan situasi banjir dan segera berpindah susulan peningkatan paras air sungai terbabit yang melebihi paras bahaya. Ketua Polis Terah ACP Kama Azural Muhammad berkata IPD Pasir Mas telah menubuhkan tujuh pasukan bagi memantau lima zon di sekitar bandar Pasir Mas, Lubuk Setul, Repek, Jeram Perdah dan Rantau Panjang. Pasukan itu akan meninjau kawasan yang mudah dinaiki air. Pemilik kenderaan yang ingin ke Thailand juga dinasihat agar meletakkan kenderaan mereka di kawasan tinggi bagi mengelak ditenggelami air. Dalam perkembangan berkaitan, lebih 13,000 pegawai dan anggota pelbagai agensi keselamatan termasuk PBT di Johor siap siaga ditugaskan ke lokasi bencana negeri itu. Esko Negeri K. Ravin Kumar menyatakan 560 aset air, 996 aset darat dan satu helikopter juga sedia digerakkan semua aset dan keanggotaan itu akan berada di 874 lokasi hotspot banjir yang dikenal pasti beberapa latihan dan bengkel persediaan kesiapsiagaan menghadapi bencana telah dilaksanakan dari pelbagai peringkat seperti latihan dalam agensi dan latihan antara agensi. Sebagai contoh, latihan amal simulasi bencana tsunami yang telah dijalankan di daerah Mersing pada 5 September 2023 lalu melibatkan beberapa agensi kerajaan dan organisasi luar iaitu PDRM, APM, JB, PM, JKM, RELA, Ihsan Johor, Southern Volunteers dan lain-lain agensi. Pemeriksaan SPM dijangka berjalan lancar meskipun ia berlangsung ketika musim monsun timur laut. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik berkata, pihaknya bersedia dengan garis panduan bagi menghadapi kemungkinan banjir buruk kita sudah ada uh, garis panduan kita uh, garis panduan dan juga persiapan-persiapan uh, kita pemindahan uh, dan sebagainya sekiranya berlaku panji um, dan juga seperti mana yang tahun lepas um, kita juga ada uh, apabila ada peperiksaan yang terpaksa dihentikan kerana putus uh, perjalanan dan sebagainya jadi kita akan buat peperiksaan ulangan jadi semua itu telah pun kita siapkan dalam garis panduan dan juga persiapan kita 5,063 sekolah sebelum ini telah diwarta sebagai pusat pemindahan banjir PPS. Sesi persekolahan di sekolah yang dijadikan PPS tetap berjalan seperti biasa. SPM bermula selasa ini melibatkan kira-kira 260,000 calon ujian amali sains. Kita ikuti rangkuman paras air di seluruh negara setakat 11 malam. Timbalan Perdana Menteri Republik Demokratik Timor Leste Francisco Calbo memulakan lawatan kerja 4 hari di Malaysia. Ketibaan Calbo Adilai diiringi Duta Besar Timor Leste ke Malaysia, Joanna Veneranda Amaral disambut Ketua Protokol Kementerian Luar Negeri Datuk Muhammad Aini Atan di KLIA. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadila Yusof akan menjadi tuan rumah sempena lawatan kerja Kalbu Adele ke Malaysia bermula hari ini hingga Rabu. Datuk Seri Fadila dan Kalbu Adele akan mengadakan pertemuan empat mata di Putrajaya esok bagi membincangkan status hubungan dua hala antara Malaysia dan Timor Leste. Kedua-dua rakan sejawat itu juga bakal membincangkan isu antarabangsa berkepentingan bersama. Selain itu, Kalbu Adile yang juga Menteri Pelancongan dan Alam Sekitar Timor Leste akan mengadakan pertemuan dengan Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Tiong Kin Sing bagi membincangkan potensi kerjasama sektor pelancongan kedua-dua negara. Selain mempamerkan sokongan padu Malaysia ke arah keahlian penuh Timor Leste dalam ASEAN pada 2022, jumlah dagangan antara Malaysia dan Timor Leste berjumlah 384 RM4.8 juta. Institut Kesawanan Negara iskin catat peningkatan hasil jualan 13.3 juta ringgit tahun ini. 392 pekerjaan baharu ditawarkan serta membantu 33 usahawan beralih status perniagaan daripada mikro kepada kecil. Menurut Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Dato Iwan Benedict, Iskin juga telah merealisasikan 30 program bimbingan yang memberi manfaat kepada 809 usahawan seluruh negara tahun ini. Ini termasuk melaksanakan dua program bimbingan iaitu Iskin Bumi Putra Business Coaching dan program bimbingan keuntungan menu pencapaian keseluruhan itu turut dijana oleh 484 usahawan mikro yang baru saja tamat mengikuti 18 program bimbingan ISKIN. Integriti menjadi asas penting dalam setiap hal ehwal kesewanan agar tidak timbul sebarang isu rasuah atau penyelewengan. Timbalan Ketua Menteri Dua Sabah, Datuk Seri Dr. Joakim Gunsalam berkata, ketelusan dalam menjalani perniagaan merupakan salah satu faktor ekonomi negara yang mampan. As -bisnes -bisnes. Dah berucap pada majlis The 20th Asia Pacific International Honesty Book of Records di Ibu Negara. Pada majlis tersebut, seramai 38 orang telah menerima anugerah dalam pelbagai kategori antaranya jenama yang dipercayai, jenama halal unggul Asia Pasifik dan usahawan muda unggul Asia Pasifik. Kedah digital sistem QR Code di dua pintu CIQ di Johor. Kerajaan Negeri berharap cadangan pelaksanaan tersebut dipertimbang Kerajaan Persekutuan bagi memudahkan pergerakan keluar masuk pengembara. Jelas Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi, ia merupakan salah satu daripada tiga cadangan Johor bagi menjayakan pelaksanaan Zon Ekonomi Khas Johor Singapura. Negeri Johor juga berharap kerajaan persekutuan dapat mempertimbangkan kaedah digital yang sama bagi melancarkan pergerakan di sempadan yang tersibuk di dunia ini. Singapura melaksanakan kaedah digital QR code bagi pergerakan keluar masuk di CIQ bermula 1 Januari depan. Ini pula berkaitan penempatan semula lebih 10,000 penduduk setinggan di Johor. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Kerajaan Tempatan, Akmal Nasrullah Muhammad Nasir, jatuh kuasa khas ditubuhkan dan dibincang bersama Esko Perumahan dan Kerajaan Tempatan Johor. Justru Johor diminta menyediakan sejumlah unit projek perumahan rakyat kepada penduduk setinggan, terutama mereka yang tinggal berhampiran sungai sebab kita kena lihat sebagai contoh Datuk sebut tadi peringkat Johor ada juga usaha untuk memastikan pemaju memenuhi tuntutan untuk rumah mampu milik secara cross subsidi dan sebagainya maka perkara ini di peringkat kami pula pemetaan kawasan-kawasan perumahan dan juga setinggan ini kita akan kongsikan bersama dengan kerajaan negeri yang sekaligus mencari jalan untuk mengurangkan masalah setinggan di, di Johor inilah. Beliau ditemui selepas majlis penyerahan projek PPR Cahaya Sinibong Permas Jaya Johor Bahru. 160 stesen pengecas kenderaan elektrik EV akan diwujudkan di seluruh Pahang menjelang tahun 2025 secara berfasa. Menurut Menteri Besar Datuk Seri Wan Rosli Wan Ismail, ia sebagai langkah menambah pemilikan EV dalam kalangan rakyat di negeri itu. Kali ini adalah di Petronas ada tapi masih belum mencukupi sebab tu kita minta ditambahkan lagi. Sebab bila kita bercakap pasal kereta EV ni, ramai yang uh, melahirkan rasa kebimbangan mereka uh, mereka tidak dapat balik semula ke tempat yang mereka bertolak contoh daripada Kuantan kalau mereka pergi ke Kuala Lumpur mereka bimbang mereka tak, tak sempat patah balik sebab tak ada tempat nak cah sebab itu kita berusaha untuk menambahkan lagi Datuk Sri Wan Rosdi menyatakannya selepas majlis perasmian pusat 4S Cherry di Semambu Kuantan Pasukan biar betul menerima satu hantaran tular di media sosial yang mendakwa terdapat arahan untuk hospital menyediakan katil pesakit dengan jangkaan akan berlaku peningkatan pesakit COVID-19. Biar betul! Hasil semakan dengan pihak Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, ia adalah berita palsu. Ia dipercayai sengaja direka bertujuan untuk mengelirukan masyarakat jelas sekali KKM tidak pernah mengeluarkan arahan sedemikian walaupun terdapat peningkatan kes COVID-19 dicatatkan namun keadaan adalah terkawal dan tidak membebankan fasiliti kesihatan sedia ada KKM akan terus memantau situasi dan varian COVID-19 dari semasa ke semasa hentikan sebar maklumat palsu elak timbulkan kegusaran awam Penyebaran maklumat palsu merupakan satu kesalahan. Terima fitnah atau maklumat palsu. Segera lapor kepada MCMC. Biar betul? Tak pasti, jangan kongsi. Presiden Majlis Paralimpik Malaysia MPM Datuk Sri Megat D. Syarima Zarudin optimis sasaran awal empat pingat emas di Sukan Paralimpik Paris 2024 adalah realistik. Jelasnya atlet para kini banyak dibantu oleh kerajaan seharusnya boleh melepasi pencapaian edisi sebelum ini. MPM juga menyasarkan untuk menghantar 30 atlet di Paris berbanding 22 atlet yang beraksi di Tokyo. Kita kena move forward, kita kena kita kena maju ke hadapan. Tak boleh rasa oh 2 1 no more. Habis bila negara kerajaan habis duit kita untuk bagi bajet? Takkan kita takkan satu dua mas. You have to get a lot of medal if possible. This belongs to rakyat. Ini duit rakyat bagi balik kepada rakyat. Ini satu kita punya inisiatif, kita satu kita punya apa tu pemangkin kita untuk menang. Antara atlet yang telah layak ke Temasha Paralimpik Paris adalah dua atlet olahraga para iaitu Ziad Zulkifli dan Dato' Abdul Latif Romli. Manakala empat daripada sukan para renang dan dua atlet para memanah iaitu Asurish dan Nur Janarun Abdul Jalil. Sementara itu, jago lompat jauh para negara Dato Abdul Latif Romli mengimpikan untuk meraih hat-trick pingat emas di Sukan Paralimpik Paris nanti. Saya punya kata pemakai semangat sebab saya world champ dah tiga kali, Saya pun tiga kali dan saya untuk di saya sendiri saya fokus dan target Paris pun tiga kali juga saya target hat-trick. Jadi mungkin saya nak target nak break world record lah, dalam tujuh ataupun tujuh Dato' Abdul Latif Romli sebelum ini pemenang emas dalam temasha berprestij itu pada 2015 di Doha dan 2017 di London sebelum terpaksa berpuas hati dengan pingat perak di Tokyo. Penubuhan jatuhkuasa Road to Goal RTG bagi memburu pingat emas pertama sukan Olimpik dan klasifikasi sukan tempur sebagai aktiviti di sekolah antara lampakan pencapaian setahun Kementerian Belia dan Sukan KBS. Pencapaian diraih bertujuan memperkukuh ekosistem sukan negara, menusi hantaran Facebook Menteri Belia dan Sukan Hanayo hari ini, antara pencapaian lain KBS ialah pelepasan cukai yang diperluas meliputi perbelanjaan yuran latihan sukan mulai 2024 dan membangunkan kod sukan selamat bagi menjamin hak dan kebajikan komuniti sukan. Selain itu, KBS juga memastikan atlet negara akan menikmati caruman kumpulan wang simpanan pekerja KWSP dan Pertubuhan Keselamatan Sosial Pekeso bermula Januari tahun depan. Selain telah mewajibkan pegawai pengiring untuk atlet Paralimpik Negara, kekejuanan antarabangsa mewujudkan klinik kesihatan wanita pertama untuk atlet dan menyediakan geran padanan sukan 40 juta ringgit. Dalam aspek merayatkan sukan dan fasiliti KBS pula, KBS antaranya telah membuka fasiliti Stadium Nasional di Bukit Jalil kepada sekolah secara percuma untuk Hari Sukan, program kemahiran latihan asas sukan, renang percuma untuk kanak-kanak B40 serta memperluas inisiatif jualan sukan rahmah. 100 juta ringgit geran pendigitalan sehingga RM5,000 untuk manfaat 20,000 usahawan PKS dan pengusaha mikro untuk menaikkan taraf sistem jualan inventori dan perakaunan digital. RM900 juta pinjaman di bawah PNM, Bank Negara Malaysia, menggalakkan syarikat PKS meningkatkan produktiviti perniagaan melalui otomasi dan pendigitalan. 40 juta ringgit untuk program Shop Malaysia Online. Itu untuk peniaga kecil, terutama bidang makanan yang berniaga dari rumah. Pusat ekonomi digital setiap dun akan terus diperkasa untuk menyokong pengusaha kecil menjual produk secara dalam talian dengan peruntukan 25 juta ringgit. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Dari Sungai Kesegara, Palestin pasti merdeka. Dengan itu, Assalamualaikum. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan.